InsyaAllah pada tengah hari ini saya nak ajak untuk kita berkongsi tentang satu kitab yang menghimpunkan hadis-hadis berkaitan dengan kehidupan di alam barzakh dan juga hari akhirat. Yang mana hadis-hadis yang disusun dalam kitab ni membicarakan tentang barzakh ataupun alam kubur, juga alam yang kita akan pergi seterusnya ketika mana kita dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ayah, tuan-tuan muslimin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian, alhamdulillah. Sama-sama kita ucap banyak-banyak terima kasih dan syukur yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi diberikan kelapangan usia, dipanjangkan umur kita, dan alhamdulillah tengah hari ini sekali lagi Allah memberikan kita kesempatan, ruang, peluang untuk sama-sama kita berkumpul, kita hadir ke masjid bagi menyahut seruan daripada Allah Subhanahu wa taala, membuktikan kita sebahagian daripada orang-orang yang beriman. InsyaAllah kita akan sama-sama mendengar khutbah, sama-sama bersolat Jumaat. Sebelum kita pergi ke mimbar khutbah dan bersolat, kesempatan yang ada tengah hari ini kita ambil untuk kita duduk sebentar, kita kongsi ilmu. Mudah-mudahan Allah merahmati pertemuan kita pada tengah hari ini, insya-Allah. Ayah, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada tengah hari ini saya nak ajak untuk kita berkongsi tentang satu kitab yang menghimpunkan hadis-hadis berkaitan dengan kehidupan di alam barzakh dan juga hari akhirat. Yang mana hadis-hadis yang disusun dalam kitab ni membicarakan tentang barzakh ataupun alam kubur, juga alam yang kita akan pergi seterusnya ketika mana kita dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kitab yang ada di tangan saya adalah kitab yang disusun oleh Ustaz Zamri bin Hashim, salah seorang daripada mudir daripada sebuah tahfiz di Kepala Batas, tak silap saya, Pulau Pinang, yang juga merupakan seorang yang orang kata aktif dalam menyusun kitab, menulis kitab dan juga ceramah. Ayah yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah tengah hari ini kita akan mulakan dengan hadis yang pertama yang disusun oleh Al-Fadhil Ustaz di dalam kitabnya ini, iaitu permulaan jalan menuju ke alam barzakh. Bila mana sebut tentang jalan awal untuk pergi ke barzakh, satu hadis yang dimasukkan di dalam kitab ini iaitu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat dirahmati Allah sekalian, kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana dia menyebutkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kharajat ruhul mu'min talaqaha malakani yus'idaniha." Qala Hammad, "Fadhara min tibi rihiha wa dhakara al-misk." Qala, "Wa yaqulu ahlus sama' ruhun tayyibah ja'at min qibalil ardh
sallallahu alayki wa ala jasadin kunti ta'murinahu fayuntalaqu bihi ila Rabbi azza wa jal thumma yaqul intaliqu bihi ila akhiril ajal qala wa innal kafir idza kharajat ruhuhu qala Hammad wa dhakara min natniha وذكر لعنا ويقول أهل السماء روح خبيثة جاءت من قبل الأرض قال فيقال انطلقوا به إلى آخر الأجل قال أبو هريرة رضي الله عنه فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم raitatan kanat alaihi ala anfihi hakadha. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, apabila roh orang beriman keluar daripada jasad, roh itu akan disambut oleh dua malaikat yang membawa roh itu naik ke atas langit. Seorang perawi hadis yang bernama Hammad berkata, Abu Hurairah menyebutkan tentang wanginya roh itu seperti bau kasturi. Kemudian Abu Hurairah berkata, semua penduduk langit mendoakan roh itu. Inilah roh yang baik datang daripada bumi. Semoga Allah merahmatimu dan ke atas jasadmu yang kamu imarahkannya dengan amal ibadat. Maka dibawa roh itu menghadap Allah Azza wa Jal. Kemudian Allah memerintahkan, bawalah roh itu ke tempat akhir perjalanannya, iaitu di Illiyin. Dan sesungguhnya apabila roh keluar dari jasad seorang kafir, Hammad berkata, Abu Hurairah bercerita tentang baunya yang busuk dan mendapat laknat daripada malaikat. Semua penduduk langit berkata, inilah roh yang berbau busuk daripada bumi. Kemudian dikatakan kepada para malaikat, bawalah roh ini ke tempat akhir perjalanannya, iaitu Sijjin. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW menutupkan hidungnya dengan kain nipis yang berada di atas badannya. Sambil Abu Hurairah menggayakan cara Rasulullah menutup hidungnya, beliau berkata begini caranya. Ayat yang dirahmati Allah sekalian, hadis yang menceritakan tentang permulaan seseorang untuk masuk ke alam barzah. Bila permulaan kepada seseorang itu masuk ke alam barzah? Bila mana dia bertemu dengan satu janji daripada Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yang itulah dia punya kunci nak pergi ke alam barzah. Selagi dia tak sampai lagi kepada kunci itu, tak sampai lagi kepada pintu tu, dia tidak akan duduk lagi dekat alam ni. Ayat rahmat Allah sekalian. Keterangan daripada hadis. Setiap yang bernyawa pasti merasai kematian. Ia tidak dapat dielakkan oleh sesiapa pun. Sama ada orang itu baik ataupun jahat, Muslim ataupun kafir. Apabila tiba waktu yang ditetapkan, maka tamatlah riwayat hidup kita di atas muka bumi ini. Dan bermulalah perjalanan baru kita, iaitu perjalanan ke barzah, kemudian ke alam akhirat. Ayat yang dirahmati Allah sekalian, pengarang ni dalam keterangan ni dia menyebutkan kepada kita tentang semua makhluk akan merasai kematian. Yang ni janji Allah Azza wa Jalla. Siapa-siapa yang mana dia teringin nak rasa ataupun teringin nak lari daripada kematian, cubalah lari. Sekali-kali tidak akan berjaya. Hatta ke mana saja dia pergi pun, dirahmati Allah sekalian, dia jahat ke, dia baik ke, فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَيَسْتَقْدِمُونَ. Kemana saja, rahmat Allah sekalian, bila mana sampai satu time,
yang Allah tetapkan dia tu akan dipanggil untuk berhadapan dengan Allah, dicabut roh dia, tidak boleh dilewatkan walau sesaat, dicepatkan walau sesaat, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma yang membezakan kita ialah apa yang berlaku ketika roh dicabut dan selepasnya. Orang-orang Islam yang soleh, roh mereka akan dicabut perlahan-lahan. Ayam dirahmati Allah sekalian, dalam hadis Nabi SAW cerita tentang roh ni. Ketika mana dia nak dicabut oleh para malaikat, malaikat akan cabut sehabis lembut, sehabis baik malaikat akan cabut. Dengan ungkapan yang sangat baik, kata Nabi SAW. Sebab itu ayam dirahmati Allah sekalian, perasan tak kadang-kadang Allah nak tunjuk kat kita sebenarnya. Ada orang yang meninggal, rahmat Allah sekalian, kita tengok dia tersenyum. Sedangkan dia berhadapan dengan sakarat, berhadapan dengan orang kata kesakitan, kematian. Sakit tak sakit kematian ni, sehingga Nabi pun sebut tentang kesakitan ketika mana hampir kewafatan Rasulullah SAW. Tapi kadang-kadang kita tengok dia senyum ya. Rahmati Allah sekalian. Sebab Nabi SAW cerita kepada kita, ketika mana roh ditarik oleh malaikat ni, roh yang baik ni, mudah-mudahan yang ada semua kita ni, mudah-mudahan inilah pengakhiran kita. Dicabut roh ni, rahmati Allah sekalian, dan disebut dengan ucapan yang baik kepada dia. Wahai roh yang baik, wahai roh yang bagus, wahai roh yang redha dekat Allah ni, keluarlah menuju kepada keredaan Allah yang disediakan kepada engkau. Dicabut pelan-pelan. Sebab itu rahmatullah sekalian, kadang-kadang kita tengok ada kematian yang tragis. Kita tengok kematian tu, orang kata berlaku kemalangan dan sebagainya. Tapi tengok-tengok Allahu Akbar, senyum si mati tu. Allah Ta'ala alam. Apa yang dia lihat, Allah Ta'ala alam. Tetapi benda ni disebut oleh Nabi SAW. Saya yang dirahmati Allah sekalian, antara pengalaman yang saya tak dapat lupakan. Ketika mana dulu saya mengajar di satu sekolah di Seridu, Sekolah Rendah Islam Darul Ulum, Tandop Al-Ustaz. Saya rapat dengan seorang pakcik ini, sekalian. Pakcik ni nak kata hebat tak hebat, rahmat Allah sekalian, dia ni kerja jadi supervisor dekat satu kilang. Dia berhenti daripada kilang ni semata-mata nak tolong sebuah sekolah. Sebab sekolah rendah Islam, sekolah swasta, sekolah agama rakyat, gaji tak banyak, orang tak mau kerja. Tapi dia sanggup tinggal posisi dia yang gajinya agak baik. Dia pergi ke sekolah tu untuk jadi tukang masak, untuk jadi penyelia kantin yang gajinya 400-500 saja sebulan. Rahmatullah sekalian, pakcik ni, selama saya kenal dia, saya duduk dengan dia, dia akan datang ke sekolah sekitar pukul 5 pagi untuk masak kepada anak-anak makan waktu sarapan. Saya akan bangun tidur dan gerak anak-anak pelajar disebabkan motor dia masuk ke sekolah, motor dia bunyi bising lah juga. Kira jadi jam loceng saya. Ibu sekalian, antara tugas pertama yang dia buat sebelum dia masak, tahu dia buat apa? Dia tahajud. Yang inilah yang saya akan selalu tengok, ibu sekalian. Dia akan naik ke surau, dia akan sembahyang tahajud, baru dia turun masak untuk anak-anak. Rahmatullah sekalian, orangnya, nama dia Makno, saya panggil dia Cik Makno. Dia ni rahmatullah sekalian, orang yang tak cakap banyak. Orang yang jenis kalau kita minta tolong ni sangat mudah, tak pernah tak pernah Dia ni jenis ringan tulang, bahasa kita ni ringan tulang. Sehinggalah hari ketiga Aidil Adha, rahmatullah sekalian, masa tu hari yang kita kata hari yang kita boleh lakukan sembelihan. Dia keluar daripada rumah hari yang ketiga tu, rahmatullah sekalian, untuk pi tolong gotong royong nak buat raja korban.
Allah takdirkan dia accident ni, rahmat Allah sekalian. Kira accident ni memang tragis lah kita kata, rahmat Allah sekalian. Memang nak cerita pun tak tahu nak gambarkan. Yang mana rahmat Allah sekalian, ada seorang kenalan saya, dia sebut masa dia tengok arwah ni mengerang kesakitan, tak tahu nak kata sebab kepala dia pecah. Ayam rahmat Allah sekalian, sehingga isi-isi yang ada di kepala dia ni terabuk atas jalan ni. Ni, polis kutip. Ibu sekalian, dan saya rahmat Allah sekalian antara yang terawal yang tengok jenazah ketika mana di hospital. Dan isi-isi dalaman dia ni diletakkan di atas dada dia. Ayam rahmat Allah sekalian, isteri dia seorang yang kuat. Ada lagi isteri dia sekarang ni. Ayam rahmat Allah sekalian, muka dia penuh darah ni. Tapi ketika mana isteri dia usap, cuci muka dia, sapu, Masya Allah ibu sekalian, tersenyum. Sedangkan kematian dia kita tengok ngeri tu. Sebab itu saya rasa semua orang ada pengalaman macam ni. Dan kalau kita tengok hadis Nabi, Nabi sebut benar ni. Nabi kata memang roh yang baik akan dipanggil, dijemput dengan sehabis-habis baik. Dan dia dijemput dalam keadaan Allah redha kepada dia. Sebab kehidupan dia, dia redha dengan apa yang Allah perintah kepada dia. Apa yang Allah suruh dia buat, dia redha. Allah larang, dia tak buat, dia redha pada semua benda tu. Sehingga kematian itu, Allah redha kepada dia. Ayat rahmati Allah sekalian. Dan ketika mana dia diangkat, dicabut perlahan-lahan rohnya. Dan dia didoakan oleh para malaikat. Dan berbau sangatlah harum. Kemudian roh itu diarak oleh para malaikat untuk dibawa menghadap Allah dan dicatatkan di Illiyin, satu tempat yang disimpan buku catatan amalan. Sekejap kita akan cerita apa itu Illiyin dan apa itu Sijjin. Dan kata hadis ni, kalau kita tengok hadis ni, keterangan daripada hadis ni, sementara roh orang-orang yang banyak melakukan maksiat dan roh orang-orang kafir pula akan direntap dengan sekuat-kuatnya oleh para malaikat. Roh mereka berbau tersangatlah busuk, berbeza dengan roh orang yang Allah suka. Orang yang Allah redha ni, baunya sangat wangi. Kalau hadis yang lain, Nabi cerita bagaimana malaikat yang berbaris, nun, jauh saujana mata memandang, malaikat duk berbaris untuk menantikan kehadiran roh ini keluar daripada jasad dia. Dibawa pakaian syurga kepada dia, kata Nabi. Diiringi dia, dibawa dia ke langit. Dan ditulis namanya di Illiyin. Berbeza dengan hamba yang mana duduk atas muka bumi ini dalam keadaan mendustakan Allah Subhanahu wa taala, orang-orang kafir, orang yang melakukan dosa di sisi Allah Azza wa Jalla. Rohnya sangatlah busuk. Dan rohnya tidak diterima untuk dibawa menghadap oleh kepada Allah. Dan roh orang-orang yang tak baik ini, Allah tak terima dah untuk menghadap. Dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman di dalam surah An-Nazi'at ayat 1 dan 2. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashiqati nashta. Apa yang Allah sebut dalam ayat ni? Demi malaikat-malaikat yang mencabut nyawa dengan keras. Dan demi malaikat-malaikat yang mencabut nyawa dengan lemah lembut. Ayat rahmat Allah sekalian, yang ni tugas malaikat untuk cabut nyawa manusia ni. Sama ada dalam keadaan lembut, sama ada dalam keadaan keras. Tengok kepada siapa yang nak dicabut nyawa tersebut. Ayat rahmat Allah sekalian, ini peringatan-peringatan daripada Nabi SAW. Sebab itu ayat rahmat Allah sekalian, tugas kita apa? Tugas kita bersiap, bersedia. Sebab kematian ni kita tak tahu bila, rahmat Allah sekalian. Mungkin boleh jadi sekali kita meninggal. Mungkin saya, mungkin tuan-tuan, mungkin ayah-ayah. Kita tak tahu, rahmat Allah sekalian. Sebab Allah Subhanahu wa taala rakamkan di dalam surah Luqman. Kalau kita tengok dalam surah Luqman, bagaimana Allah Subhanahu wa taala cerita kepada kita. Allah sebut, innallaha indahu ilmus sa'ah
wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir, kata Allah. Yang mana Allah kata antara rahsia dia, mafatihul ghaib, benda ghaib siapa pun tak tahu yang dirahmati Allah sekalian, adalah kematian. Sebab syarat kematian ni bukan sakit. Kalau syarat kepada kematian ni sakit mudah. Tapi berapa ramai orang yang sakit tak mati-mati, asyik keluar masuk hospital tak mati-mati pula. Yang duk pergi belawat dia pula mati. Berapa ramai yang macam tu? Saya ingat lagi arwah ayah saya yang dirahmati Allah sekalian, abang dia kerja check in hospital, keluar masuk hospital, dia rajin pergi melawat abang dia. Tapi Allah ambil nyawa ayah saya awal setahun daripada abang dia. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, syarat kepada sakit bukan mati. Kalau kita tahu syarat kepada mati ni sakit, senang. Oh, tengok dia ni sakit, ni confirm tak lama, senang. Tapi berapa ramai yang sakit terlantang atas katil dirahmati Allah sekalian bertahun-tahun masih lagi bernyawa sampai hari ini. Ayat dirahmati Allah sekalian. Sebab itu syarat mati bukan sakit, syarat mati bukan miskin, syarat mati bukan orang kata susah, kerana syarat mati adalah bila mana sampainya janji yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dalam ayat ni Allah kata apa? Allah kata wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Allah kata kamu tak tahu apa yang kamu nak buat esok ni, apa yang berlaku ni, dan kamu tak tahu di mana kamu akan dimatikan. Tuan-tuan, kalau kita tahu kat mana kita nak mati senang. Ni kalau yang saya tanya ni kebanyakan ni yang ada orang yang luar daripada Malaysia. Contoh, ataupun kita hari ni duduk dekat Subang Jaya, kampung halaman kita dekat Alustaq, kampung halaman kita dekat Kelantan. Kita bercita-cita kalau nak boleh, kalau meninggal ni, kalau boleh nak ke bumi dekat kampung halaman kita lah. Tapi masalah dia, kita tak tahu time mana kita nak meninggal tu. Kalau kita tahu, okey hari Rabu ni aku meninggal, Selasa kita packing barang, kita baliklah kampung. Senang. Tak payahlah nak ambil kereta jenazah, van jenazah dari sini, nak buat pengurusan, nak hantar balik kampung. Tapi kita tak tahu bila waktu yang Allah akan jemput kita. Ayah-ayah, ibu-ibu muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan kata Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-A'raf ayat 40. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan menyombongkan diri terhadapnya, tidak akan dibukakan pintu-pintu langit bagi mereka, dan mereka tidak akan masuk ke syurga sehingga masuknya unta ke dalam lubang jarum. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat jahat. Ini satu lagi penegasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang dusta pada ayat-ayat Allah, yang sombong pada ayat-ayat Allah, tak dibukakan pintu langit kepada mereka. Iaitu mereka adalah golongan yang Allah tidak redha dengan mereka. Ayat dirahmati Allah sekalian, bila kita sebut tentang illiyin, dalam surah Al-Mutaffifin, Allah cerita tentang dua tempat ni. Yang mana kata Allah, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, iaitu pada hari manusia dibangkitkan menghadap Allah Tuhan sekalian alam. Kata Allah, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Jangan sekali-kali begitu, sesungguhnya catatan orang-orang yang derhaka, orang-orang yang mendustakan ayat Allah. Allah kata benar-benar kitab amalan mereka tersimpan di sijjin. Ayat dirahmati Allah sekalian, Allah sebut, wa ma adraka ma sijjin, dan apakah itu sijjin? Kamu tahu ke apa itu sijjin? Kata Quran, kitabun marqum. Itulah kitab yang berisi catatan amalan. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, Allah kata wailu yauma idzil lil mukatsibin. Celakalah hari itu para pendusta. Yang ni tempat yang Allah simpan kitab bagi orang-orang jahat.
kitab pun Allah simpan tempat yang berbeza. Kalau orang jahat, Allah simpan kitab dia dekat sijin. Tetapi bagi orang-orang yang mana beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ayam dirahmati Allah sekalian, Quran kata kalla inna kitabal abrari la fi illiyin. Sekali-kali tidak, sesungguhnya catatan orang-orang yang berbakti benar-benar tersimpan di illiyin. Allah sebut wa ma adraka ma illiyin, tahukah kamu apa itu illiyin? Kitabun marqum, kitab yang berisi catatan amal. Yashhaduhul muqarrabun, yang disaksikan oleh malaikat-malaikat yang didekatkan kepada Allah Azza wa Jalla. Ayam dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya orang yang berbakti benar-benar akan berada dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan. Ayah ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, oleh itu bersedialah untuk menghadapi kematian yang boleh berlaku pada bila-bila masa. Perbanyakkan berdoa agar dikurniakan husnul khatimah, iaitu pengakhiran hidup dalam keadaan yang baik, bukan dalam keadaan melakukan maksiat kepada Allah. Dan ketika sakaratul maut, eloklah kita membaca doa yang dibaca oleh Nabi SAW. Tuan-tuan, apa yang perlu kita buat? Kita banyakkan doa. Di samping amalan kita, kita banyakkan doa. Antara doa yang selalu kita baca, yang tu imam baca, kita pun aminkan. Kita duk doa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Ya Allah, janganlah kau jadikan penyudah kehidupan aku penyudah yang tak baik. Bagilah penyudah kehidupan aku ni husnul khatimah, penyudah yang baik. Dan doa yang dirakamkan, yang disebut dan dibaca oleh Nabi SAW ketika mana di saat Nabi dalam keadaan sakarat, dalam keadaan Nabi menanggung kesakitan maut, iaitu Allahumma a'inni ala ghamaratil maut aw sakaratil maut. Kita minta, ya Allah, bantulah aku menghadapi kepedihan maut ataupun sakaratul maut. Tuan-tuan muslimin, ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian, bila sebut tentang kematian, Quran juga merakamkan kepada kita. Antara yang mana orang yang bila sampai kepada kematian dia nak minta tangguh kepada Allah. Dia kata bagi sikit je masa, sikit je masa. Untuk apa yang dia minta tangguh? Sebab dia nak infak apa yang ada di sisi dia, dia nak wakaf, dia nak derma. Sebab pada waktu tu dia melihat kepentingan wakaf, kepentingan infak, kepentingan derma. Sebab itu tuan-tuan, mudah-mudahan kematian kita tak menyesal dan kita tak sesali. Dengan sama-sama kita memperbanyakkan infak. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, kita di masjid kita ni, kita buat kempen setiap Jumaat RM10. Mudah-mudahan tuan-tuan kita sama-sama ambil peranan dalam kempen ni, dan mudah-mudahan sumbangan yang kita infak untuk pembangunan, untuk aktiviti masjid akan dinilai pahala dengan sebaiknya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana yang baik itu daripada Allah, yang lemah dan kurang saya mohon maaf banyak-banyak. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.